Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dalam update PRU13. Anda bersama saya, Fazilah Husin. Sejak 2008 lagi, pemimpin-pemimpin Pakatan Rakyat telah menandatangani deklarasi untuk mempertahankan Perlembagaan Malaysia yang merangkumi kedudukan Islam sebagai agama persekutuan dan Perkara 153 berkaitan kedudukan istimewa orang Melayu. Demikian kata Naib Presiden PAS Datuk Mahfuz Omar dalam kenyataannya kepada Harakah Daily. Beliau berkata pada 8 September 2008, pemimpin ketiga-tiga parti dalam pakatan iaitu Datuk Seri Tuan Guru Abdul Hadi Awang, Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Lim Kit Siang telah menandatangani deklarasi mempertahankan Perlembagaan Malaysia itu. Ujarnya lagi dalam convocation Pakatan Rakyat pertama pada 19 Disember 2009, sekali lagi pemimpin-pemimpin PAS, PKR dan DAP menandatangani dasar bersama yang menegaskan bahawa ketiga-tiga parti iaitu PAS, PKR dan DAP menjunjung Perlembagaan Persekutuan dan Amalan Demokrasi Raja Berperlembagaan. Beliau yakin, majoriti rakyat yang sudah pun membuat keputusan dan tidak sabar-sabar untuk menolak politik perkauman UMNO Barisan Nasional BN bukan sahaja tidak akan terpedaya dengan politik kotor yang mengapi-apikan perkauman, malah tidak akan mempedulikannya. Kejadian aneh berlaku pagi kemarin apabila cubaan pihak tertentu untuk memindahkan kotak-kotak undi awal dan kertas undi kosong disedari oleh calon Pakatan Rakyat di Parlimen Domod. Perkara yang tidak dirancang itu berlaku apabila calon-calon Pakatan Rakyat singgah melawat petugas parti yang bergilir mengawal kotak undi awal dan kotak kertas undi kosong di lokap IPD Seri Manjung. Mereka berjaya mengambil gambar bukti kotak kertas undi yang sedang dikeluarkan dengan alasan untuk semakkan SPR. Ia pula dibuat tanpa sebarang notis dari pihak SPR kepada para calon atau wakil-wakil mereka. Ekoran itu, pihak peguam dari wakil parti dalam Pakatan Rakyat sedang mengambil tindakan selanjutnya. Dalam pilihan raya ini, Rohawati Abidin mewakili Dun Pasir Panjang, Laksamana Pertama Besara Haji Imran Abdul Hamid Parlimen Lumut dan Dun Pangkur Saiful Mahzulkifli. Cek warna biru sekarang ni. So, saya nak tanya kesohihan, ketulinan kandungan-kandungan di dalam kotak-kotak tersebut. Nah, ini saya akan rujuk kepada SPR. Apakah patut kita laksanakan, sama ada kita buka sama-sama cek ataupun dia kena bekalkan kertas-kertas baru ke? Wallahualam lah, tak tahu macam mana. Siapa yang bagi arahan untuk memindahkan? Dikatakan RO. Jadi ada dapat pengesahan daripada RO? Ini verbal daripada budak-budak SPR yang ada di sini. Belum dapat pengesahan daripada RO? RO tak ada, dia tak ada di sini. Kita tak jumpa dia pun. Tapi dimaklumkan daripada RO. Laporan polis yang dibuat tadi berkaitan dengan apa? Tindakan yang dibuat oleh SPR memunggah kotak-kotak ini untuk dibawa ke ini. Siapa punya arahan dan apa tujuan dia? Mengapa dibuat, dilakukan? Oleh kerana saya kata, yang setahu saya, ingatan saya, tidak boleh dipunggah sebelum 5 hari bulan 5. Info-info lagi. Teruskan bersama kami. Kami melaporkan daripada perspektif sebenar.